Assalamualaikum, saya Hafizul dan sahabat saya Cik Adha daripada Habang Malaysia. Okey, saya akan bercerita pada hari ini berkenaan sedikit sebanyak berkenaan dengan Habang Malaysia. Kami bermula lebih kurang 5 tahun yang lalu dengan dua produk dijual sekarang ini, iaitu Habang Dish 1 dan juga Habang Dish 2. Tahun 2018, Habang Malaysia akan melancarkan model terbaru iaitu Habang H7 yang dijangka akan dilancarkan pada pertengahan tahun 2018. Cara menghubungi kami melalui www.habang.my.